Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyifatkan pementasan Ola Bola The Musical 2019 sebagai persembahan pentas terbaik. Beliau juga menyatakan rasa kagum atas persembahan yang diberikan pihak produksi dan menyukai persembahan yang dipentaskan. I think it's easily the best stage play with the, you know, the helicopter and things like that. I think they have made great progress in putting up a stage show. Beliau menyatakannya kepada pemberita selepas menonton musical tersebut di Istana Budaya malam tadi. Tun Dr. Mahathir turut diiringi isteri, Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali. Persembahan musical yang diarah dan diterbitkan Puan Sri Tiara Jacqueline itu merupakan adaptasi daripada filem Ola Bola yang ditayangkan pada 2016. Sangat rendah hatilah dengan kehadiran Tun berdua, dan dah tentu kehadiran Tun membakar semangat kami semua yang memang secara ikhlas ingin menceritakan kisah yang berunsur kenegaraan yang, you know, tidak dibuat-buat. Memang dulu macam tu. Dan memang Harimau Malaya pada 1980 tu pasukan bola sepak yang paling hebat dan main dengan paling ikhlas demi negara, satu pasukan yang berbilang bangsa.